Ikatan Masyarakat Perhatian atau IM merupakan sebuah kelab berbentuk kemasyarakatan. Ditubuhkan pada 5 Disember 2018 dan apabila kita mengadakan mesyuarat agung, kita telah bersetuju untuk menganjurkan projek Sejuta Kasih 2019 di mana 4 teras utama iaitu kemasyarakatan, kemanusiaan, ekonomi dan kebajikan. Di mana kita akan menganjurkan projek Sejuta Kasih selama setahun bermula Januari sehingga Disember 2019. Sasaran kita adalah sebanyak 1 juta dana. Dan kita akan kumpul dan kita akan serahkan pada mereka yang berkayakan daripada kategori susah, miskin, sekolah daif dan sebagainya. Dan kita juga akan mengadakan daripada nilai 1 juta itu mengadakan bengkel, kesihatan, seminar, program keagamaan, program sukan dan kemuncaknya akan adakan konsert Sejuta Kasih di Stadium Malawati Shah Alam di mana dana daripada jualan tiket akan kita kumpulkan membantu tabung Sejuta Kasih ini untuk kita serahkan kepada orang-orang yang berkayakan. Alhamdulillah, insyaAllah pada 28 Januari akan datang kita akan bersama dengan Majlis Perwakilan Pelajar MPP UiTM Kedah dan UiTM Kedah juga bersetuju menjadi rakan strategik kita dan insyaAllah UiTM seluruh Malaysia juga akan bersama kita untuk menjayakan projek Sejuta Kasih 2018 dan insyaAllah sampai itu kita juga akan melangkah ke Sabah bagi membantu masyarakat di sana. Jadi kita mengharapkan sokongan kepada semua untuk terus membantu IM dalam menjayakan projek Sejuta Kasih 2019 ini. Kita akan menyerahkan bantuan kepada masyarakat-masyarakat yang bergelar usahawan yang mereka perlukan bantuan meski berangan bagi membangkitkan perniagaan mereka, menambah pendapatan. Tapi yang istimewanya di IM, kita beri secara percuma dan apabila perniagaan kita stabil dan mereka boleh terus maju, mereka boleh sumbang budi kepada kita menyerahkan bantuan kepada IM untuk digunakan balik pada orang-orang yang lain. Bagi merancakkan projek Sejuta Kasih 2019, kita juga telah menerima sebuah syarikat sebagai rakan strategik dan telah menyumbang sebanyak RM50,000 iaitu syarikat Cinta Manja Services yang beroperasi di Batang Kali menjalankan perniagaan pengangkutan dan pencungan atas dasar untuk membantu masyarakat terutama masyarakat Melayu dan Islam. Mereka telah setuju untuk menjadi rakan strategik dan menyumbang RM50,000 untuk projek Sejuta Kasih 2019. Yang saya lihat dasar daripada IM, saya tertarik dan berminat untuk menyumbang kepada masyarakat setempat. Dengan dana yang saya berikan ini sebanyak RM50,000, dapatlah IM dapat teruskan perjuangan ini. Kita sama-sama membantu dan masyarakat juga boleh membantu kami untuk membantu masyarakat. Dan saranan saya kepada rakan-rakan seperjuangan yang berniaga di luar sana, marilah sama-sama kita untuk membantu masyarakat.